Kenapa? Kok viral lah, Pak? Manok. Wala hubung di kamu di pare. Wala kayo magalan sa imo. Wala hubung kayo. Alam mo, kayo. Dalam jad motor. Allah. Mereka kira dong kak. Bungkul lagi kayaknya. Hey. Jadi cuma dong malam. Gak ada tong kak ogri dong. Cuma sagalon. Lalu pergi ke malam malam. Lah, ini nak yang mata. Minum pergi aku diri cakap tolong. Lumpak ka? Adin!